This is very 911. Oh yeah, terrorist hunt. Allah. Azari. Nak kena kira ni kau orang Melayu. Ghost. Ghost. Eliminate all of the terrorists. Wah, timbak lagi lah. Saja je, tak suka muka dia. Havoc, havoc. Eh, lepas. Kusian. Ya Allah dia ni. Kita dah ada element of surprise. Baik-baik ya, enemy pun suka keluar attack kau dari tepi kau kat sini. Eh, bagus. Aku nak buat situ Twitch. Apa? Aku nak masuk. Sorry, sorry. Alamak, saya nak mati. Aku ambil, aku ambil. Harap hidup percik macam ayam masak merah saja. Aku tak ada ni saya. Dia tembak tak ada grip rabak. Oh ya, dia tembak memang rabak. Hey Dylan, kau cek aku punya shield is it extended at the bottom? Nope. Tak. Tak ini? Togil. Yes. Yes. Tak, kau hold, kau hold. You need to hold it. Ah. Dah. Okay, kejap. Kita masuk ke sini eh. Alright, sweet. Find cover dulu lah. Aku standby grenade. Eh. Hey. Aku campak grenade dulu. Eh, gua tak masuk. Ada grenade. Alright, done. C4 kanan. Eh, belakang. Wow, wow, wow. Belakang aku, belakang aku, belakang aku. Wow, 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 wow. Okay, dapat. Kira headshot dengan pistol. Grenade. Oh, no. Oh, grenade, grenade, grenade. Fuck. Bopian je, okay. Aku terpaksa keluar macam saya. Yap. Kat atas eh. Eh, Dave mati dekat lah. Go, go, go. Aku pergi refill dulu lah. Ini. Aku nak ambil, aku dapat, aku dapat. Degil sana ni. Oh, kan kena flash. Dugung.
Oh, eh, sialah. We can push forward. 3 enemies remaining. Tak mau tembak aku, eh. Top floor. Ada lagi? Tak ada. Tak ada. Aku terbantai dah. Basement lah. Couple basement. Depan muka aku siah. Top 4 eliminated. Basement lah. Kau turun kau tiga-tiga kat depan muka aku siah. Chris Tudy saya tengah naik. Sial betul. Sekejap. Mana? Sini. Sabar. Kau pegang dulu. Okay. Kau tarik tu cadah. Apa saya tarik apa saya? Lagi sikit. Okay. Tak tarik ya? Ah, tengah tarik ya? Boleh tak? Sini. Okay. Tadi apa ni? Suara dalam pun? Ooh, 70% sweet. 3. Oh, Allah. Tak apa. We can do it. Positive thinking. Yup. Benci lah. Confirm loadout. Confirm loadout. Your mission is to locate and defuse a bomb. Daripada ni kau tengok lagi tak seno-no. Buat apa tu? Tengok kaki dia. Macam-macam berbuku siah. Yo, the fuck? Mana belakang jaga? Azrael ni biul. Azari dah rush siang-siang. Located a bomb. Move to its location and plant the defuser. Aku cuma jumpa satu je. Belak lah. Belak kiri kau. Hahaha. Lah, penat saya. Eh, kata dia jap. Nak join juga ni. Kira kita aku kan perempuan kan. Oh. Yeah. What the fuck? Terus aku lah. Yeah. Shoot for the stars, bro. Sial. Perang lagi. Okay. Let's go. Let's go. Kita cek orang. Mampus shot kau dah yang video saya. Going to YouTube. Oh, ramai lah sial kat atas lah. Eh, turun lah sial. Tujuk sana. Stun kena aim. Allah, flashbang. Alamak. Kena siapa tembak aku? Siapa tembak bentuk aku? Mesti korang tau. Bukan aku cepat flashbang. Ayah. Bayar, kena video scene. Eh, from the left sampai tiba, sial. Twitch tak masuk, Twitch. Turun masuk, Twitch. Itu wasil. Okay, kids room clear. Masuk dari kids room. Tangga. Ramai. Tak bini tu. Ramai gila.
Ah, kau pakai teman kan? Kau ada besi yang atas ni? Yap, yap, going, going. Sini kan? Oh. Eh, kanan aku, kanan aku, ada kena tembak. Ah! Tu. Wow, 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 ni dia. Aku tengah ni. Let's proceed slowly. Fuck, fuck, fuck. I mean, got okay, knife, bitch. Siapa yang pegang diffuser? Tak. Oh ni. Oh dia nak masuk A dulu lah. Oh kira lah dia pergi A dulu lah ramai-ramai. Wah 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 wah. Dia tahu pelang ke tak tahu pelang ni? Kalau tak aku bunuh dia. Oh okay, dia tahu. Habis pelang tengah-tengah sini, ya Allah. Bodoh apa? Legung lah. Defended from enemy action. Gong chi bao ya. Ah, baring, baring. Gus, belakang sikit Gus. Right kau ada angle. Jangan attack lah, sial. Wah, sial, sebelah kanan, sebelah kanan. Mama dia ni selenga lah. 30 seconds until. Pandai aku tengok pergi letak tengah-tengah lagi lah. Ya. Kita tak boleh jadi defender eh? Boleh ada. Bunuh polis. Apa? Oh, bunuh polis tak?